Kementerian Dalam Negeri akan mengkaji istilah dari klasifikasi dalam undang-undang jenayah seksual khususnya rogol di negara ini memandangkan yang sedia ada diwujud berasaskan undang-undang dari negara India sejak tahun 1957. Menterinya Datuk Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata istilah dalam undang-undang membabitkan rogol mesti mempunyai tiga elemen iaitu melibatkan penembusan dan membabitkan kedua-dua jantina. Ini jelas beliau tidak selari dengan keadaan sekarang. Katanya kajian istilah undang-undang itu sedang diadakan dan sekiranya dianggap sesuai dan boleh dipinda, maka kementerian itu akan mencadang kepada pihak peguam negara untuk meminda istilah rogol. Beliau mengulas kepada pemberita berhubung keputusan mahkamah membebaskan seorang tertuduh berusia 63 tahun dalam satu kes rogol selepas memberi taklimat Kementerian Intan di Kuching. Datuk Sri Wan Junaidi berkata pindaan itu boleh mencontohi undang-undang dari negara-negara lain. Katanya kementeriannya juga akan mengkaji keseluruhan undang-undang seksual yang selama ini belum pernah diubah suai interpretasinya walaupun kajian pernah dibuat pada tahun 2004 dan 2005 tetapi hanya dari segi pencabulan, membunuh bayi dan dera. Oleh itu, jika perlu tambah beliau, ia akan dipinda. Menyentuh mengenai kes rogol tersebut, beliau berkata kementerian akan mendapat laporan prosiding mahkamah dan mengkaji asas sebenar keputusan mahkamah. Ini bagi mengetahui landasan yang kes petuduh dibebaskan walaupun dari sudut bukti dari DNA yang diambil, memang anak ada hubung kait dengan tertuduh tapi dari sudut perundangan masih didapati ada kelemahan. Dalam pada itu memberi respons berkaitan kes penculikan di restoran Ocean King disandarkan Sabah semalam, Datuk Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar menjangka penculikan tersebut bermotif menuntut wang tebusan. Katanya lagi, walaupun masih belum mendapat apa-apa perkembangan terkini sejak dari semalam, beliau yakin penculikan tersebut berkait rapat dengan kumpulan militan Abu Sayyaf. Sehingga sekarang ini belum lagi. Memang saya cukup yakin dia akan berlaku. Dia akan, memang Abu Sayyaf ni dia tak ada tujuan lain. Memang tujuan dia dan ini cara-cara dia selagi dia mendapat bayaran daripada pihak-pihak yang tertentu. Boleh kena perkara ini, apa namanya, penculikan ini berlaku. Mereka akan buat ini sebagai satu usaha mereka untuk mendapatkan fund. Beliau juga bertegas bahawa kumpulan militan Abu Sayyaf merupakan dalang penculikan tersebut berdasarkan modus operandi penculikan yang serupa dengan gerakan kumpulan militan tersebut. Kita melihat cara operasi modus operandi mereka memang mirip kepada Abu Sayyaf. Jelasnya daripada dua mangsa yang diculik, salah seorang berasal dari Kuching Sarawak dan keluarganya telah dihubungi. Pihak ESKOM juga telah berhubung dengan pihak polis Filipina bagi mengetahui pergerakan mereka selain pelaksanaan operasi oleh pihak tentera, tentera laut dan polis Diraja Malaysia di kepulauan sekitar Sabah. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM harus mempertimbangkan semula tindakan membeku akaun individu dan syarikat yang disyaki terlibat dalam aktiviti pemalakan haram di Sarawak. Ketua Menteri Sarawak Datuk Pantinggi Tan Sri Adnan Satim berkata langkah tersebut berikutan terdapat syarikat yang terbabit mempunyai beribu-ribu pekerja. Jelas beliau jika perkara itu tidak diambil kira, maka syarikat terbabit akan berdepan dengan masalah pembayaran gaji pekerja serta akan memberi kesan kepada ekonomi negeri. They have agreed to reconsider and if necessary, if it is justified, they can revoke, bury, or bury the order. I thank them for that. Tan Sri Adnan memberitahu demikian pada sidang media bersama SPRM di Sibu. Dalam pada itu, beliau turut memberitahu mana-mana syarikat dan individu yang akaunnya telah dibeku supaya menemui pegawai SPRM tempatan untuk membincangkan masalah mereka. Beliau turut menegaskan bahawa langkah menandatangani ikrar integriti bukan menyelesai masalah, sebaliknya ia merupakan langkah pertama bagi menunjukkan sikap jujur dan amanah. Jelasnya lagi kerajaan negeri sentiasa memberi kerjasama kepada SPRM menjalankan tugas mereka. Operasi bersepadu yang dijalankan membuktikan komitmen penuh kerajaan dalam memerangi rasuah serta membanteras kegiatan pemalakan haram di Sarawak. Badan yang bertindak mengawal selia aktiviti masjid di negeri ini diseru supaya mengambil kari dan kariah yang telah terbukti berjaya di peringkat nasional dan antarabangsa untuk menjadi guru pengajaran Al-Quran di tempat masing-masing.
Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pen Sri Abdul Taib Mahmud memberitahu, Qari dan Qariah yang telah berjaya di pertandingan ini perlu diberi peluang untuk mengajar generasi muda, terutama jika mereka tidak mempunyai pekerjaan yang lebih baik. Saya percaya ini adalah satu cara yang baik dan kita menjalankan. Tidak berapa mahal, tidak juga murah. Tetapi dapat dijalankan untuk memboleh banyak anak-anak kita dan mempunyai hubungan baik dan rajin belajar membaca Al-Quran di bawah naung, di bawah pimpinan orang yang sudah terbukti mempunyai kebolehan membaca Al-Quran dengan cukup baik sekali. Katanya ini penting bagi mengembangkan program pengajaran Al-Quran kepada generasi muda selain memberi kualiti pengajaran yang lebih baik bagi melatih lebih ramai qari dan qariah baharu. Justru ke arah tujuan ini, Tun Pen Sri Taib mengumum dana RM200,000 bagi penduduk di Kampung Rajang bagi memulakan kumpulan latihan membaca Al-Quran yang akan dinaungi oleh qari yang ada di kampung tersebut. Beliau memberitahu demikian pada Majlis Perasmian Masjid Darul Ibadah Kampung Rajang. Masjid bernilai lebih 3.1 juta ringgit itu dibina di atas tanah berkeluasan 2.93 hektar, mampu memuatkan 2,000 jemaah dan lengkap dengan pelbagai kemudahan sesuai dengan fungsinya sebagai pusat aktiviti setempat. Pada majlis tersebut, beliau turut menyerah dana RM500,000 bagi kegunaan Masjid Darul Ibadah.